ASEAN dan Amerika Syarikat perlu mewujudkan satu ekosistem yang kondusif bagi memastikan rangkaian bekalan global sentiasa tersedia, kata Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob pada sidang kemuncak khas ASEAN AS di Washington DC. Malaysia dan Jabatan Kastam dan Perlindungan Sempadan Amerika Syarikat akan menjalinkan kerjasama strategik dalam usaha membanteras isu buruh paksa menerusi penubuhan satu jawatankuasa kerja, kata Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan. Pemandu kereta Perodua MyV yang ditahan kerana melakukan provokasi serta menghalang pemandu lain di jalan raya Isnin lepas ditahan semula berhubung beberapa kes mencuri kenderaan yang dilaporkan di sekitar Kuala Lumpur, Selangor dan Johor. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.